Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi ke channel Kesaan. Okey, kita sambung tutorial jahit semicircular pouch ni. Okey, ni part 5. So, nak tengok macam mana video cara jahit ni. So, tengok video sebelum ni Okey, jom kita mulakan. Okey, kita dah pin dah. Sebelah saya dah jahit dah. So, saya nak jahit sebelah ni lagi. Okey. Okay, dah siap jahit dua-dua belah. So ni lasting lasting kita nak bias tip ni kan, kita buka dia macam ni. Okay, sebelah lagi. Kita nak blind stitch dia, blind stitch untuk tutup jahitan. Okay, so blind stitch ni ambil masa lama sikit lah. So, ni ada lebihan ni kan? Lebihan ni, terlipat macam ni. Then, terlipat lagi. Then, kita tutup. Okay, tutup jahitan tadi So, kita gunakan, kita kena jahit manual lah. Kena jahit manual, line stitch. So, jahit bahagian dalam tu. Tutuplah jahitan dalam tu. Kumpul. Oh.
Saya betul ke benang ni, tergumpal. Okay, ni blend stitch eh. Jahitan, jahitan yang terlindung eh. Okay, jahit sampai habis eh. Okay, jahitan ni tak nampak kan? Ha, tak nampak sebab dia tersorok. So, kita lipat ni. Cek sampai habis ya. Cek sampai habis. Okay, finally kita dah siap blind stitch semua sekali. Okay. Ni, tepi ni dah jahit. Ni, nampak? Dalam ni nampak macam ni sikit lah. Apa? Macam tak berapa cantik sangat. Tapi jahitan ni terlindung lah. So, dah siap. Kita boleh buka. Boleh buka band ni, kita terbalikkan dia. Macam ni. Okay, tengok apalah bentuk dia elok ke tak elok eh. So kita terbalikkan dia. Okay, ini hasil dia. Semi circular posh, zipper posh ataupun bag, bag barang kemas kan. Biasa kan macam ni kan, untuk macam ni. So, tapi dia versi yang besar lah. Okay, ni dah hasil dia. Okay, ni hasil dia. So, boleh letak, bolehlah letak coin ke apa ke. Ini kita tolak sikit. Tolak lagi kemas. Okay. Ini dia hasil eh. Okay. Macam tak apa cantik je seingat kan. Ada something wrong tu. Okay. Tapi overall boleh lah. Kan. Ke dalam dia besar juga. Boleh letak ini dalam. Okay, so kena letak label. Ni bahagian depan. Kena letak label. Boleh letak dekat sini kah? Okay.
Okey, setakat ni saja. Tutorial cara jahit semi sukula posh ataupun jewellery posh, bag barang kemas. Jangan lupa kalau you all suka, you all like dan tinggalkan komen, tekan butang loceng dan juga subscribe. Okay, untuk dapatkan video-video yang terbaru daripada saya. So, terima kasih. Thank you for watching. Bye. Assalamualaikum.